vacuum dia ke tempat yang berlainan. Okay, dia dah sedut. Saya sekarang banyak. So korang kena dapatkan produk yang kemasanan. Dan minit dia dah keluar ni, maknanya memang banyak sangat sini kambing. So saya pun tak tahu masih jadi macam ni sebab tak jaga kita. Lepas tu lagi boleh jaga kita. Sekarang ni duit gading cair, so biar gading orang kereta lah. So ini owner untuk butik Andaman Ana Sirian saya tak Shah Alam nak tahu tak boleh. So tapi ni kita nak jual tu nak bagi tahu apa dia produk. Rex dia saya tekan tu. Meluncur macam kereta Rex tu. Memang best lah memang kena Kena belilah. Satu kereta kita dah settle. So nanti kalau kita lain kita tengok bagi orang puas